Tuan-tuan dan puan-puan, kita telah mendarat di lapangan terbang antarabangsa Incheon. Bagi tujuan keselamatan anda dikehendaki berada di tempat duduk sehingga syarat pasangkan tali kedar dipadamkan dan pesawat berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Pastikan semua barangan kepunyaan anda telah diambil. Anda dibenarkan memasang telefon bimbit selepas tanda isyarat pasangkan tali kedar dipadamkan. Waktu tempatan 9.14 minit malam dan suhu 3 darjah di bawah paras beku. Kapten Afi Aizam dan anak kapal mengucapkan terima kasih kerana memilih Malaysia Airlines yang merupakan ahli One World. Semoga bertemu lagi dalam penerbangan yang akan datang. Ladies and gentlemen, we have landed at Incheon International Airport. It is a safety requirement that you remain seated until the aircraft comes to a complete stop and the seatbelt sign has been switched off. Do be careful whenever you open the overhead compartment. Kindly ensure you do not leave any of your personal items behind. You may use your mobile phones after the seatbelt sign is switched off. It's 15 minutes past 9 in the evening and the temperature is minus 3 degrees Celsius. Captain Afi Aizam and the rest of the crew would like to thank you for choosing Malaysia Airlines, a member of One World Alliance. We look forward to seeing you again and have a pleasant evening.